Iya, Sarka. Marnil. Hah? Si Marnil ini dong. Marnil, kau Marnil. Marnil mah kah? Loy, loy. Loy. Emang gua loy. Musalah. Yo basa lu kal diri loy. Loy. Juga. Ayo sih. Hei, kau itu nak baby. Aku nak kau itu tinggal baby. Baby, kau itu nak tinggal baby. Hah? Kami itu nanti mabe. Gitu mah lu jasa lah. Hah? Gitu mah lagi lu. Ah, mah buang negosiasi pun. Pak cinta tiniin lo. Ah, tiniin hug. Ah. Solo tu dah ditok ke hugawan pun bantai kata. Mau tanawa, boleh cila so. Asa kaloi. Oi, mangko. Loi, tiniin loi. Ini kuaji. Ah, di pinti dia wagi ke hugawan ke tin. Usah naloi, gikawat pun naloi. Oh. Ah. Lah, sama dengan loy. Uy, mangko. Alah, kita lang kaldiro, ingo. Kita lang kaldiro. Loy, balik na dari loy. Uy, mangko. Loy. Uy, mangko.